TV KPM Tulang, oh tulang Kenapa banyak sangat Mana murid saya seorang ni Lama dah saya tunggu Janji dua setengah tak sampai-sampai Lagi dia ni mana dia pergi ni? Tak ada nak belajar pasal tulang. Hai. Oh, tu. Sakit. Assalamualaikum, Cikgu Waalaikumsalam. Farid. Waalaikumsalam, Hanif. Cikgu, minta maaf, Cikgu. Saya lambat sampai kelas. Itulah saya tunggu lama dah. Kenapa ah, ni Hanif? Kaki saya sakit, Cikgu. Kaki belah kanan. Saya rasa pergelangan kaki belah kanan ni, Cikgu. Macam mana boleh jadi macam ni? Semalam, Cikgu. Saya main bola. Okay. Saya nak sipak bola tu. Dia saya rasa saya terseliuh kaki saya. Ha, kamu ni memang hebat ha. main bola sepak ni, mengalahkan pemain profesional. <laughs> Yalah, Jadi saya cikgu. tengok uh, macam tadi susah nak berjalan <laughs> tu mungkin bahagian sendi tu Hanif. Bila saya pun rasa ni dah bengkak dah ni cikgu sendi. Dia sama ada sendi Hanif sama ada ligamen Hanif yang terjejas, terkoyak dan atau sebagainya ataupun Hanif punya otot sekarang sedang membengkak. Itu yang menyukarkan pergerakan ketika berjalan tadi. Ya, Cikgu. Saya rasa better lebih baiklah Hanif kalau pergi untuk buat pemeriksaan di klinik atau hospital. Saya buat pemeriksaan cikgu. Ah, ha, buat eh. x-ray dulu ke? Baiklah cikgu, okay. saya gerak dulu cikgu, saya pergi hospital kejap ha. saya buat pemeriksaan ya. Baiklah buat pemeriksaan dulu lebih baik. Baik, yang kawan-kawan saya kat rumah kejap lagi kita sambung pembelajaran eh. Saya nak pergi periksa kejap kaki saya ni. baik tuan. Terima kasih cikgu eh. hati-hati jalan tu. Elok-elok. Ha, Insya-Allah. Ah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda sekarang sedang menonton sukses SPM 2021 di Didik TV KPM bersama saya Hanif Shaw. Terima kasih kerana sentiasa setia bersama kami dan sajalah saya ingin mengingatkan sekali lagi pastikan kita semua menjaga SOP kita tahu sebagai contoh memakai pelitup muka menjaga penjarakan kita dengan orang yang seterusnya dan sentiasa menjaga kebersihan diri yang penting juga kita kena ada aplikasi My Sejahtera dan guna bila sepatutnya kita guna dan tadi sama-sama kita sudah perhatikan Profil guru kita hari ini untuk mata pelajaran biologi dan saya ingin menjemput guru kita iaitu Cikgu Muhammad Farid bin Muhammad Norin guru mata pelajaran biologi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Air Keroh Melaka. Ya. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam, Hanis. Cikgu kaki saya alhamdulillah dah sembuh. Ah, ha, nampak macam dah okey dah tu. <laughs> dah beberapa ha. saat dah cikgu. Cikgu, cerita sikit pada kita, apakah kena mengena yang saya pin sakit di kaki tadi dengan mata pelajaran atau topik yang kita sama-sama ingin belajar hari ini? Okey Hanif, jadi hari ini murid-murid di rumah, hari ini cikgu akan belajar, mengajar tentang topik sokongan dan pergerakan dalam manusia dan juga haiwan. Jadi kalau apa yang Hanif alami tadi mungkin ada kaitannya dengan sendi. Betul cikgu. Ha, Jadi dekat situ mungkin ada kaitan dengan ligamen, mungkin ada punya ligamen terkoyak atau otot yang membengkak, aktif bermain bola terutamanya atlet kan? Betul cikgu. Nah, jadi itulah serba sedikit yang apa yang akan kita belajar pada hari ini. Saya rasa sangat menarik cikgu kerana sokongan seperti juga sistem sokongan yang kita guna selama-lamanya cikgu untuk berdiri, berjalan Betul. semua semuanya cikgu eh. Dan hari ini tentunya bukan kita berdua saja di studio, kita ada juga enam murid dalam talian ya bersama kami. Assalamualaikum semua murid-murid kita. Apa khabar kawan-kawan saya di rumah? semuanya bersemangat tu lambai ya. Baiklah, saya akan menyebut nombor anda satu persatu dan sila perkenalkan diri dan cita-cita anda. Baiklah, semua murid-murid dalam talian kita dari sekolah yang sama dengan cikgu iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Air Keruh Melaka. Eh. Kita mulakan dengan Ahmad Wafi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Abang Anif dan juga Cikgu Farid. Nama saya Ahmad Wafi bin Lusri dan cita-cita saya ialah ingin menjadi seorang doktor gigi. Seorang doktor gigi, ya, cikgu. Doktor gigi. Wah, itu sangat bagus Terima kasih Wafi. Seterusnya kita ada Ed Imran. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Cikgu Farid dan Abang Amir. Nama saya Ed Imran Sharvin bin Baru Shali yang sedang belajar di SMK Air Melaka. Dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang jurutera kimia. Jurutera hmm. kimia. Ya, terima kasih. Kita juga ada Nashrul. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Abang Anis dan Cikgu Farid Nama saya Nashul Mu'min bin Muhammad Mukhtar saya ingin menjadi seorang jurutera automotif Seorang jurutera automotif, menarik ya, tu Cikgu Baiklah, yang seterusnya kita juga ada Hazrin Apa khabar Hazrin? Khabar baik, Assalamualaikum Cikgu Farid dan Abang Hanif Saya Hazrin Fakri Fashil bin Kamar Besyahrin Dan saya ingin menjadi jurutera rantai minyak Tahu, oh. Hmm. kenalan dalam perkenalan ni ya, ramai jurutera kita hari ha, ini cukup jurutera, bakal jurutera. Nampak. Seterusnya, kita ada Hakim. Ah Assalamualaikum Abani dan Cikgu Farid. Nama saya Muhammad Hakim bin Muhammad Helmi. Saya ingin menjadi seorang peguam. Salam perkenalan. Selamat perkenalan juga. Dan terakhir kita ada Nabil. Nabil nak jadi apa ni? Ya, assalamualaikum dan selamat saya sedia kepada Cikgu Farid dan Abani. Nama saya Nabil Mirza bin Fariddin dan cita-cita saya untuk menjadi seorang jurutera marin. Baiklah, terima kasih Nabil dan terima kasih kepada semua murid-murid dalam talian kita. Eh, cikgu, yes. pelbagai cerita-cerita yang ada itu saya rasa sangat menarik. Semuanya akan Uh, aspirasi untuk uh, berjaya ni insyaallah dalam SPM kita tahun ni ya. Baik cikgu, dengan itu sekali lagi kita ingin menekankan mengenai SOP, maka saya ingin menjemput cikgu untuk mensanitasi tangan dahulu. Okey, ya. boleh. Cikgu silakan dan pastikan kepada murid-murid saya di rumah, kawan-kawan saya di rumah juga jika kita menggunakan gel pembasmi kuman untuk mensanitasi tangan kita, pastikan rata di sekelilingi jari juga sehingga ke pergelangan tangan ya. Betul. Dan cikgu saya pasti banyak benda kita nak bincang mengenai topik kita hari ini. Betul. Tapi kita akan berehat sebentar dahulu, cikgu. Boleh. Ya, yang di rumah jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Nama saya Hanif Sean dan sebelum kita berehat tadi, kita sudah berkenalan dengan guru kita iaitu Cikgu Muhammad Farid, guru mata pelajaran biologi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Aikroh Melaka. Dan Cikgu, hari ini sama-sama kita akan belajar mata pelajaran biologi dengan topiknya tadi juga mengenai sistem rangka. Betul. Ya, sokongan dan pergerakan dalam manusia serta haiwan. Okay. Cikgu, saya rasa ini topik yang sangat menarik. Tetapi sebelum Cikgu mengajar kita hari ini, saya ingin tanya dulu pendapat murid-murid kita dalam talian ha, silakan. mengenai mata pelajaran biologi ini. Boleh tak? Kawan-kawan saya di rumah sudah sedia? Baik, saya akan pilih yang pertama. Saya ingin mendengar pandangan Wafi. Ha, apa pandangan Wafi mengenai mata pelajaran biologi? Okey, Abang Hanif. Um, Pada pendapat saya, biologi ini merupakan subjek yang sangat menarik kerana kita dapat mempelajari tentang anatomi manusia, haiwan dan juga tumbuhan. Sebagai contoh, hari ini kita akan belajar tentang tulang vertebra serta otot dan eh, bagaimana otot memainkan peranan dalam pergerakan manusia. Hmm. Saya setuju tu, oh. eh, ilmu yang sangat penting ya memahami mengenai otot dan pergerakan manusia. Seterusnya saya ingin memilih pula uh, Hakim hakim, kongsikan hakim, pandangan hakim mengenai biologi. Uh, pada pendapat saya, subjek biologi ini telah memberikan saya satu pengalaman baru yang tidak dapat saya belajar di tempat yang lain. Sebagai contoh, saya dapat uh, membelajar, uh membuat eksperimen yang sangat menarik yang tidak pernah saya lakukan sebelum-sebelum ini. Ha, uh, okay, saya rasa itu menarik cukup banyak eksperimen ya dalam <coughs> mata pelajaran biologi ini. Baiklah, yang ketiga, ini pelajar terakhir. Kita tengok siapa yang saya akan pilih. Saya nak pilih Nashrul lah apa uh, pandangan Nasrul mengenai biologi? Baik, Abang eh? Pada pendapat saya, sajak biologi ini merupakan satu subjek yang sangat menarik dan harus dipelajari oleh semua orang. Sebab uh, apabila kita belajar biologi, kita akan lebih mengenali ciptaan Tuhan dan lebih menghargai ciptaan Tuhan ini. Ha, betul tu. Alhamdulillah Cikgu. Saya rasa itu juga sangat penting dan saya rasa menarik kerana ramai di antara mereka ingin menjadi jurutera tapi mereka gemar dengan mata pelajaran biologi ini dan terus terang mata pelajaran biologi juga ialah mata pelajaran kegemaran saya di sekolah dahulu. Baik Cikgu, silakan Cikgu mengenai sistem sokongan dan pergerakan dalam manusia serta haiwan. Okay. Apa yang kita nak belajar? Terima kasih Hanif. So diharapnya murid-murid yang berada di rumah dan juga Hanif di studio ini telah pun bersedia untuk mempelajari topik kita pada hari ini. Betul cikgu. Boleh so, saya mulakan Hanif? Silakan cikgu. Okey, jadi murid-murid sekalian, pada hari ini cikgu akan membincangkan tentang topik Biologi tingkatan 4, bab 14 iaitu sokongan dan pergerakan dalam manusia dan haiwan. Jadi kita ada beberapa intipati penting yang murid-murid semua harus ketahui, harus kuasai sebelum murid-murid menjawab soalan berkaitan dengan topik ini Hanif. Okey, jadi kita mulakan. Okey, kita ada empat intipati dalam bab 14. Ada empat saja, sedikit tak banyak. Okey, jadi murid-murid seharusnya menguasai keempat-empat intipati tersebut. Okey, kita teroka satu-satu eh. Okey, yang pertama kita mesti mengetahui tentang jenis rangka. Okey, jadi dekat sini kita ada jenis rangka dan juga keperluan sistem rangka. Mengapa sistem rangka itu begitu penting untuk manusia dan juga haiwan? Ha, itu yang akan kita pelajari. Jadi mungkin kita boleh tanyalah Wafi mungkin tanya jenis uh, sistem rangka Wafi ada berapa Wafi? Um, terdapat tiga jenis sistem rangka, cikgu. Ya betul. Pertama, iaitu kita ada rangka dalam, kedua kita ada rangka luar okay. dan juga ketiga rangka hidrostatik. Ah ha, rangka dalam, rangka luar dan juga rangka hidrostatik. Okey, Wafi boleh tak bagi contoh? Satu sistem rangka luar mungkin um haiwan yang mempunyai sistem rangka luar ialah belalang. Nah, ha, ketam ke belalang ke okey udang ya. sebagainya dia ada rangka luar lah. Macam kita Hanif kita manusia kita adalah rangka dalam. Rangka juga. dalam, rangka dalam eh kalau macam ulat beluncas dan sebagainya kita ada rangka hidrostatik. Okey, di samping itu murid-murid semua mesti mengetahui tentang apakah keperluan sistem rangka manusia? Eh, dia boleh membantu kita dari aspek apa? Ha. mungkin ada murid yang boleh bantu saya Nashrul. Kenapa rangka ni penting Nashrul? rangka ini penting untuk memberi sokongan kepada organ dalaman kita okay, betul, dan melindungi organ dalaman kita juga. Ah, ha, melindungi organ dalaman contohnya macam jantung kita, eh otak kita. Itu adalah organ-organ penting yang harus dilindungi oleh sistem rangka. Okey, kemudian kita ada sistem otot rangka manusia di mana murid-murid semua mesti mengetahui tentang rangka paksi dan juga rangka appendage. Apakah itu rangka paksi? Ha, mungkin dipersilakan uh, hazrin rangka paksi boleh bagi contoh hazrin. Okey cikgu, uh, rangka paksi terdiri daripada tengkorak, tengkorak. terus vertebra. Okey, terus vertebra. Hmm. Ada lagi ke? Dan tulang rusuk. Ah ha, okey, jadi kita ada tengkorak, vertebra itu adalah contoh bagi rangka paksi. Manakala rangka appendage pula. Ha, mungkin hakim boleh bantu saya pada petang ini. Rangka okay, appendix contoh? Rangka appendix, contoh rangka appendix terdiri daripada lengkungan pectoral, lengkungan pelvis, tulang kaki dan tulang lengan cikgu. Ha, ah, kita ada lengkungan pectoral, lengkungan pectoral di bahagian bahu kita, lengkungan pelvis di bahagian pinggang kita dekat sini. Okey, kemudian kita ada kita ada apa lagi? Tulang kaki tersebut. Ah, tulang, tulang kaki tangan. dan tulang lengan. Jadi ini Betul. adalah tulang lengan kita. Ini adalah tulang kaki kita. Okey, bagus. Seperti model yang berada di sebelah cikgu itu yang kita saksikan, adakah itu kebanyakannya rangka paksi cikgu? Ah, ada... ini adalah rangka paksi sebab terdiri daripada turus beti, betebra. Okey. Ha, yang lagi kita akan tengok model kita ni. Okey. Kemudian kita akan melihat kepada ha, apa lagi? iaitu turus vertebra manusia. Inilah turus vertebra oh. manusia. Okey, dalam turus vertebra manusia kita ada apa? Kita ada vertebra atlas, okey, kita ada vertebra axis. Mungkin Nashrul boleh bantu saya namakan vertebra-vertebra vertebra yang lain Nashrul? Okey, uh, seterusnya kita ada vertebra cervix. Okey. Vertebra thorax. Vertebra thorax. Lumba dan vertebra sacrum dan vertebra caudal. Okey, vertebra sacrum dan juga vertebra Kodal. Okay, jadi ini adalah nama-nama vertebra yang murid-murid semua harus kuasai. Okey, murid-murid kalau kita tengok contoh dekat sini, okey, kita ada ini adalah turus vertebra manusia. Betul kan? Eh? Betul jadi betul. dekat sini kita ada nama vertebra tadi. Kita ada vertebra atlas nombor 1, vertebra axis nombor 2. Kemudian di bawahnya ada lima lagi vertebra iaitu kita namakan sebagai vertebra cervix. cervix. Okey, kemudian bawah dia yang ini 12 lagi adalah vertebra toraks. Vertebra yeah. toraks kenapa? Sebab dia kita ber, punya, uh, bersambung dengan kita. sangka sangka rusuk. Sangka rusuk. Jadi itu adalah vertebra toraks. Okey. Kemudian bawah ni yang nampak macam besar ni, ini adalah vertebra lumbar. lumbar. Jadi vertebra lumbar ni membantu untuk menyokong berat badan kita. Okey, kemudian kita ada apa? Kita ada vertebra yang dua yang terakhir iaitu sacrum dan juga coder. Okey, ini adalah contohlah eh kalau kita pisah-pisahkan, kita akan dapat begini eh bentuknya. Okey. Jadi ini adalah turus vertebra manusia kalau ikutkan nombor bilangan dia 7 12 5 lumbar. Okey, 5 lagi adalah sacrum dan 4 lagi adalah coder. Okey, 7 12 5 5 4. Okey, kita teruskan dalam sistem otot rangka manusia ini, murid-murid perlu menguasai tentang vertebra cervix, vertebra thorax dan juga vertebra lumbar. Kalau ada tiga gambar ni, mungkin mungkin Wafi boleh terangkan kalau ada tiga gambar ni kita harus kuasai apa sebenarnya? Um, kita harus menguasai apa yang apa persamaan, persamaan yang terdapat antara ketiga-tiga vertebrata itu dan juga oh. perbezaan. Okey bagus. Jadi, kita mesti mengetahui dari segi persamaan dan juga perbezaan sama ada dari segi struktur ataupun fungsi vertebrata-vertebrata ini, eh. Okey, kita teruskan 14.2 iaitu murid-murid mesti tahu tentang sendi. Betul eh? Hanif? Betul, tadi cikgu. Hanif pun jalan terencuk-encuk ada kaitan dengan sendi, betul? Seperti saya terselio tadi. Jadi sendi, dekat sini ada... pergelangan kaki saya. Ah, pergelangan kaki. Tadi terselio kan akibat bermain bola sepak tadi. Jadi mungkin aa, Hazrin, mungkin Hazrin boleh memberitahu saya ada berapa jenis sendi Hazrin? Kita ada tiga jenis sendi cikgu. Okey, kita ada sendi apa? Iaitu sendi tidak bergerak, sendi bergerak sedikit dan sendi bergerak Okey, sendi bergerak, sendi eh, sendi bebas bergerak, kemudian sendi tidak bergerak dan sendi bergerak sedikit. Okey, mungkin Wafi boleh bagi contoh tak sendi tidak bergerak Wafi? Sendi tidak bergerak terdapat pada tengkorak yang dipanggil sebagai sutur. Ah, okey, terdapat pada tengkorak yang dikenali sebagai sutur. Okey, kalau sendi bebas bergerak pula Nabil? Nah, ha, sendi bebas bergerak sendi uh, bebas bergerak juga kita boleh contoh dekat sendi anser dan sendi lesung. Okey, sendi engsel dan juga sendi lesung. Kalau sendi engsel tu Hanif, dia boleh bergerak satu arah. Satu cikgu? arah ataupun satu satah sajalah. Okey, kalau sendi lesung tu Hanif? Semua arah. Betul Cikgu? Ah, dia boleh membuat putaran. Ah semua arahlah. Eh contohnya dekat bahagian bahu kita ataupun kita panggil apa ni? Lengkungan pek pektoral. Okey. Bagus murid-murid hari ini eh. Okey, sistem otot rangka manusia lagi. Ha, masih lagi bahagian sendi, otot rangka tendon dan juga ligamen. So dekat sini ada kaitan dengan apa? Ada kaitan dengan ha, kita punya tendon dan juga ligamen. Apa fungsi tendon? Okey, apa fungsi tendon? Ha, natural? boleh bagi tahu saya? Tendon berfungsi untuk menyambungkan otot dan tulang. Otot dan tulang. Okey, Ed Imran, fungsi ligamen? Ed Membrane? Ya, Cikgu. guru. Okay. Ligamen. Ligamen ini berfungsi untuk menyambungkan di antara tulang dengan tulang. Okey, okay. ligamen. Emran, cuba dekatkan sedikit, Mic dengan mulut tu, dan cuba ulang balik jawapan anda tadi. Aa. Uh, uh. Okey, baiklah. Okey. Uh, ligamen ini dia menyambungkan di antara tulang kita dan juga tulang kita. Nah, tulang dengan tulang. Tulang Jadi dengan tulang. Jadi disambungkan oleh ligamen. Okey. Kita teruskan, kita ada mekanisme pergerakan dan gerak alih di mana murid-murid semua harus menguasai tentang pergerakan lengan dan juga pergerakan kaki. Sama ada kalau lengan tu Hanif, kita murid-murid mesti menguasai cara eh, bagaimana otot dan juga tulang ini menjalankan fungsi untuk meluruskan lengan ataupun membengkokkan lengan. Okey. Ha, berkaitan dengan kaki pula, bagaimana otot kaki ini berfungsi untuk pergerakan ketika ber jalan. Jadi murid-murid harus menguasai dua mekanisme ini eh. Okey, kemudian kita lihat kita mesti menguasai tentang mekanisme pergerakan dan gerak alir dalam haiwan. Okey, sebagai contoh, kita ada ikan dekat situ. Ikan perlu tekankan otot apa? Ha, Nashrul, ikan perlu tekankan otot apa Nashrul? Untuk ikan kita perlu tekankan otot myotom. Ah, ha, otot myotom yang membantu pergerakan ikan. Okey, kalau burung pula, Hakim, burung burung otot burung pula pectoralis major dan pectoralis minor. Okey, pectoralis major okey di bahagian bawah ni dan juga pectoralis minor yang berwarna merah ni eh kita lihat dekat sini. Jadi burung kalau berkaitan dengan sayap dia lah eh dia akan menaikkan sayap dan menurunkan sayap membantu dalam penerbangan. Okey bagus. Kemudian kita teruskan dengan cacing. Kalau cacing otot dia otot apa Nabil? Cacing? Cacing mempunyai otot membujur dan otot lingkar. Okey, otot membujur dan juga otot lingkar dan yang terakhir adalah belalang. Okey, Nashrul belalang apa dia Nashrul? Otot dia? Untuk belalang pula dia terdapat otot extensor dan otot flexor. Okey, otot extensor dan juga otot flexor. So semuanya ada di bahagian inilah. Jadi kalau kuasai berkaitan dengan haiwan mesti kuasai apakah otot-otot yang terlibat ni. Okey. Okey, kemudian kita lihat isu-isu. Uh, isu kesihatan sistem otot rangka manusia. Mungkin, Hanif boleh, ada tak tahu tak isu kesihatan berkaitan dengan uh, masalah sistem rangka ni. Sebenarnya banyak, cikgu. Ada uh, banyak saya, kan? Banyak, cikgu. Okay. Uh, saya sebagai seorang ahli fisioterapi, cikgu, ramai mereka yang datang dengan sakit leher, mm -hmm. sakit pinggang. Macam saya tadi pun yang sakit di pergelangan kaki dan lutut. Banyak isu yang berkenaan dengan sistem otot rangka nah. manusia ni. Betul tu, Hanif. Jadi, antaranya ialah... Ha, ini dia. Kita akan belajar tentang osteoporosis. Okey, kita akan belajar tentang osteomalasia. kita pe perlu mengetahui tentang arthritis dan juga scoliosis. So ada empatlah berkaitan dengan sistem uh, isu kesihatan sistem otot rangka manusia. Okey. Sekarang ni boleh tak kita lihat lagi ada sikit lagi uh, bagaimana kita nak menjaga uh, otot rangka kita Hanif? Antaranya ialah berkaitan dengan postur badan. Saya kalau duduk tuju. tu hanya macam mana tu? Ha duduk saya ha cikgu dah periksa <laughs> saya ni Harus duduk tegak cikgu ha, pastikan bahu ke belakang. Ha, ha, itu kalau murid-murid dekat sekolah tu kita dapati murid-murid tu duduk bongkok aja kan. Maknanya lama -lama bongkok-bongkok lama-lama tertidur atas meja Betul tu. Ha, jadi kagam. bila belajar tu struktur badan kena duduk secara te tegak. Okey. Kemudian kita ada pakaian. Ha, kalau nak bersenam, pakaian kena pakai pakaian yang sesuai. Betul eh, Anif? Okey, senaman juga membantu untuk menjaga otot rangka yang sihat dan yang terakhir pemakanan iaitu gizi seimbang. Setuju, okay. cikgu. Okey. Jadi dekat sini uh, mungkin Nashrul boleh berikan apakah makanan yang sesuai untuk untuk menjaga otot rangka kita. Cuba dekatkan sedikit mic Nashrul dengan mulut supaya kita dengar lebih jelas untuk pemakanan pula kita seharusnya mengambil makanan yang mengandungi kalsium yang tinggi. Okey. Vitamin C yang tinggi dan vitamin D yang tinggi. Okey, kita ada kalsium, eh, vitamin D yang pemakanan pemakanan begitu macam susu boleh membantu untuk uh, pembentukan tulang yang sihat. Okey, kita boleh teroka tak berkaitan dengan soalan objektif ni Hanif sekarang? Boleh cikgu, saya rasa okay. ini sangat penting. Okey, murid-murid semua bersedia dengan kad masing-masing. Okey. Okey, yang pertama kita lihat dekat sini. Raja menunjukkan sebahagian daripada turus vertebra, seorang atlet mengalami kecederaan pada Q. Okey, semasa menjalani latihan, apakah impak kecederaan tersebut kepada atlet itu? Jadi dekat sini kita ada Q, kita ada bendali sinovia kurang dirembeskan, ligamen akan menjadi kurang kenyal, gagal menyerap hentakan dan yang terakhir kurang darah mengalir ke Q. Jadi jawapan yang paling tepat apa dia? Sila angkat kad masing-masing. Oh okay, semua jawab uh, C semua eh. Okey siapa betul boleh terangkan lah. pada saya kenapa jawapan dia C? Saya boleh cikgu. Okay silakan. Um mula-mula kita kena kenal pasti apa itu Q. Okay Q itu apa? Itu ialah cakra rawan. Okey cakera rawan. Fungsinya ialah untuk menyerap hentakan dan juga mengurangkan geseran antara tulang. Okay jawapan yang paling tepat okay. adalah oleh itu, jawapan yang paling tepat adalah C. Okey, jawapan yang paling tepat adalah C. Ini adalah cakra rawan. Okey, kita lihat pula soalan yang kedua. Cikgu, saya sangat setuju dengan jawapan tadi dan saya pasti rakan-rakan saya di rumah pun mesti dapat jawapan yang betul dan sekarang cikgu kita kejap lagi nak kongsi soalan yang kedua dan banyak lagi soalan tetapi jangan ke mana-mana tau sebab sama-sama kita nak belajar ni mata pelajaran biologi kekal bersama kami di Sukses SPM 2021. Kita berehat sebentar. Okey. Didik TV KPM Didik TV KPM Ya kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Hari ini sama-sama kita sedang belajar mata pelajaran biologi dengan topiknya sokongan dan pergerakan dalam manusia serta haiwan bersama saya ialah cikgu Muhammad Farid guru mata pelajaran biologi dari SMK Ikeroh Melaka. Cikgu sebelum okay. kita berehat tadi kita sudah uh, perhatikan apakah jenis-jenis Uh, pergerakan ni kita boleh buat dengan badan kita okay. Kegunaan otot ligamen, ya semua betul. dan kita juga sudah tengok soalan pertama soalan nah, objektif. cikgu Yang semua murid-murid kita cemerlang dapat jawapan yang betul. Betul. Dan lah, pasti soalan-soalan seterusnya mereka akan cemerlang juga ha, ni. Insya-Allah. Silakan cikgu. Okey kita teruskan murid-murid semua berkaitan dengan soalan objektif yang kedua. Okey pasangan tulang yang manakah membentuk sendi lesung? Adakah femur dan tibia? Tibia dan fibula? humorous dan radius ataupun humorous dan scapula. Jadi murid-murid bersedia untuk angkat kad masing-masing. Satu, dua, tiga. Apa jawapan dia? Kita tengok. Ah, oh. Jawapan dia sama. Semua jawab D iaitu humorous dan scapula. Okey, kita tengok jawapan dia tepat ke tidak? Okey, tepat sekali. Okey, siapa boleh bantu saya untuk terangkan soalan ni? Ah, boleh saya menerangkan soalan ni. Ah, okey, Ed Emran bantu saya. Okey, baiklah. soalan ini dia um, cakap sendi lesung. Kita okay. tahu bahawa sendi lesung ni dia membenarkan pergerakan berbentuk putaran dalam semua arah. Okey bagus. Um, okey, kalau kita tengok satu satu persatu, A, femur dan tibia. Femur dan tibia ni dia berada di bahagian tulang kaki kita. Okay, dan jadi... tulang kaki iaitu kita punya am um, iaitu dia merupakan sendi ankle. Sendi ankle, okey, tibia dan Alright. fibula? Kalau tibia dan fibula ni Um, dia bukan sendi. Ah, bukan sendi. Okey, humerus dan radius. Ah, kalau humerus dan radius ni, humerus dan radius, okay. dia merupakan sendi angsel di siku kita. Okey, bagus. Dan yang terakhir adalah humerus dan scapula. Okey, jawapan yang paling tepat sebab dia adalah sendi le So, okay, boleh Anif eh? Okey, soalan yang ketiga. Raja menunjukkan sendi pada manusia. Antara bahagian A, B, C dan D, yang manakah melincirkan pergerakan sendi? Okey, bahagian mana? Adakah A, B, C ataupun D? Okey, murid-murid semua bersedia? Okey, sila angkat kad anda sekarang. Saya pasti kawan-kawan saya di rumah juga akan menjawab okay, soalan ini. Okey, semua jawab C. Jadi, kita lihat adakah uh, yang melincirkan pergerakan sendi itu adalah C. Okey, tepat ah, sekali. Cermelang lagi, cikgu. Okey, cermelang lagi. Cemelang Alhamdulillah. Okey, mungkin ada yang boleh bantu saya untuk menerangkan. Kenapa jawapan dia C? Cikgu boleh saya terangkan? Okey, Nashrul. Silakan Nashrul. Okey, jadi seperti yang kita lihat pada rajah tu, untuk A yang merupakan ligamen. Okey, ligamen. B? C, untuk menyembuhkan tulangan tulang. Okey, tulangan tulang. A. Okey. B? Jadi untuk B yang merupakan rawan. Okey, rawan. Okey, kalau C? Dan C itu ialah bendali sanovia. Bendali sanovia. Fungsi bendali apa dia? Bendali sanovia fungsi dia untuk bertindak sebagai perincin dan mengurangkan geseran antara tulang okay, dan tulang. Okey, mengurangkan geseran antara tulang. Dan D ni kenapa jawapan dia salah? D itu ia merupakan synovia. membran sinovial. Membran sinovial. Fungsi dia apa, Nashrul? Fungsi dia untuk merembeskan benda lain synovial okay, tadi. Okey, bagus. Terima kasih, Nashrul. Terima kasih, Ed Embran tadi menerangkan soalan dua dan soalan tiga. Okey, sekarang ni kita beralih pada soalan struktur. Okey, soalan struktur yang pertama, Hanif. Okey, ya, kita cinta. lihat. Raja menunjukkan turus vertebra manusia. Terangkan persamaan struktur antara vertebra Q dan vertebra R. Jadi untuk menjawab soalan ini, bagaimana kita nak mulakan? Ha, siapa boleh bantu saya untuk soalan ini? Ha, siapa yang ingin mencuba silakan. Okey, Hazrin silakan. Okey, Cikgu dengan Abang Hanif. Uh, pertama sekali, untuk hmm. kita menjawab soalan ini, hmm. kita kena tahu nama vertebra-vertebra yang ada dekat rajah kita. Okey, bagus. Untuk uh, vertebra P, ialah vertebra cervix. cervix. Vertebra Q, ialah vertebra thorax. Okay. Dan vertebra R, ialah vertebra lumbar. Okey, bagus. Kedua... Okay kita kena tahu ciri khusus untuk vertebra tersebut. Mm -mm. Kalau vertebra Q mempunyai cuaran spina yang panjang okay. untuk menyediakan permukaan bagi pelekatan otot dan ligament. Okay. Untuk vertebra R pula mempunyai sentrum yang besar untuk menampung beban bawah badan kita. Okey, terima kasih Hazri. Baik Jadi... sekali. Okey. Ada lagi Hazrin? Ada lagi Hazrin? Ya. Haiz sekali baru kita menjawab persamaan haa. untuk struktur antara betul -betul Q dan R. Okey, bagus. Jadi, Jadi kita Cik ni cikgu, bunyi jawapan dia lebih lagi, lebih lagi, bagus, lebih Hazri. lagi. Jadi dia mengkaji dulu gambar <laughs> ni. Ha, bila dia mengkaji gambar dia namakan, dia tahu fungsi. Jadi barulah kita boleh pergi kepada persamaan struktur antara Q dan juga R. Jadi kita lihatlah eh contoh persamaan struktur antara Q dan R. Okey, dekat sini murid-murid semua, kedua-duanya mempunyai cuaran spina. Persamaan Q dan R. Eh. Jadi, mulakan dengan perkataan kedua-duanya. Jangan lupa, jangan lupa untuk menerangkan tentang apa? Pelekatan, aa, dia punya fungsi iaitu pelekatan otot dan juga ligamen. Nah, fungsi jangan lupa sebab soalan kata apa? Terangkan, bukannya nyatakan. Okey, dapat eh? Okey, yang kedua kita lihat kedua-duanya mempunyai muka sendi. Jangan lupa nyatakan fungsinya iaitu bersendi dengan vertebra yang lain. Okey, markah tiga kan dekat sini. Kalau kat sini murid dah dapat berapa markah dah ni? Empat murid dah tiga. dapat empat markah sebab dia telah pun menerangkan. Okey, namun begitu ada juga jawapan lain iaitu kedua-duanya mempunyai sentrum untuk memberikan apa? Sokongan dan yang terakhir kedua-duanya mempunyai salur saraf untuk memberikan laluan kepada saraf tunjang. Cikgu, uh, maka untuk menjawab soalan ini, kata kunci di situ ialah terangkan. Kita harus menyatakan struktur tersebut okay. serta fungsi fungsi struktur tersebut. Ah, ya. Fungsi di antara Q dan R mesti ada persamaan itu. Bagus itu, Hanif. Okay. Betul. Jadi, terima kasih Hazrin atas penerangan yang begitu jelas tadi. Okay, kita pergi pada soalan yang kedua. Okay, soalan yang kedua pula. Raja Lima menunjukkan tulang J dalam turus bertebra manusia. Terangkan... Uh, fungsi K Ha, okey. mungkin dekat sini dia nak tanya J dan K tapi dekat sini fokus dia adalah K. K. Okey, mungkin siapa yang boleh bantu saya untuk jawab soalan ni? Siapa yang? Ingin saya juga. Silakan hmm. Hakim. Silakan Hakim. Ah, uh, pertama sekali untuk kita menjawab soalan ini, kita kena tahu tulang J dan tulang K. Tulang ah, J, J itu ialah vertebra lumba, lumba. Dan tulang K dan tulang K itu ialah cakrarawan. Cakrarawai. Jadi selepaskan. Peranan fungsi cakrarawan ialah untuk menyerap hentakan dan melicinkan pergerakan tulang vertebra cikgu. Okey bagus dia akan menyerap hentakan dan melicinkan tulang vertebra. Jadi kita tengoklah cakra rawan dekat sini dia ada di antara vertebra-vertebra vertebra ini eh membantu untuk pergerakan turus vertebra manusia. Okey jadi dekat sini murid-murid Terangkan fungsi k ada tiga markah. Okey kita lihat jawapannya satu persatu. Okey yang pertama bertindak sebagai cushion. okey itu jawapan yang pertama. Dia juga, eh? Jadi murid mesti gunakan ayat yang lengkap iaitu uh, fungsi k ialah bertindak sebagai cushion. Okey kemudian melindungi saraf tunjang ataupun saraf yang berada dalam badan kita. Itu adalah fungsi k. Okey. Kemudian yang ketiga menyerap hentakan. Ah seperti yang telah diperkatakan oleh hakim tadi Okey, kemudian mengurangkan geseran semasa pergerakan dan melindungi daripada haus. Okey, itu antara fungsi yang dimainkan oleh K itu. Okey, kemudian kita lihat dekat sini untuk membenarkan kelenturan turus vertebra. Jadi dia ada di antara vertebra ini. Jadi dia membenarkan vertebra kita lentur eh? ke depan, ke belakang, ke kiri dan juga ke ke, ke kanan. Okey, faham eh Hanif? Eh? Faham cikgu. Ha, jelaskan. Saya jelaskan. bayangkan bahawa jika kita katanya jatuh terduduk ha. ya maka diseraplah hentakan tersebut itu. oleh chakra rawan ini betul Baik. kalau jadi berhati-hati ketika bergerak terutamanya tempat-tempat yang licin eh seperti dalam bilik air dan sebagainya kerana aa, ia akan melibatkan vertebra kita terus vertebra yang ada saraf tunjang tu jadi kita kena jaga betul-betullah ni eh ya, hati-hati okey kita pergi soalan contoh yang ketiga kita okay, kita lihat dekat sini. Raja 1 menunjukkan keratan rentas tulang pada sistem otot rangka yang sihat. So yang ini yang sihat murid-murid semua. Dan raja 2 menunjukkan keratan tulang pada sistem otot rangka yang bermasalah. Terangkan satu masalah yang dihadapi oleh pesakit itu. Jadi kalau Anif tengok dekat sini, nampak tak macam perbezaan antara dua gambar ni Macam macam kurang sikit tulang tisu tulang tersebut cikgu di raja 2. Ah ha, raja 2 ni kan ha, sebab dia bermasalah. Ha, jadi kita tanya murid-murid kita apa yang mereka tahu tentang ni? Siapa yang boleh terangkan tentang soalan ini? Siapakah bakal doktor kita ni? Okay, Nabil. Okey, Nabil. Silakan Nabil. Saya jigo. Okey. Okey, a uh, Cik Farid dengan abang Hanif. untuk soalan ni, kita perlulah memerhati kedua-dua raja itu terlebih dahulu. Okey. Untuk raja pertama ni, dia uh, punya tulang padat manakala raja dua mempunyai banyak liang antara tulang tersebut. Okey. Ada lagi? Nabil. Jadi kita dapat mengenalpasti yang Raja II ni menghadapi penyakit osteoporosis. Okey, osteoporosis. Okey, jadi kita lihat bagaimanakah contoh jawapan untuk menerangkan masalah yang dihadapi oleh pesakit tersebut. Okey, kita lihat eh markah dia ada tiga dekat sini. Okey, yang pertama jangan lupa nyatakan masalah tersebut iaitu masalah yang dihadapi oleh pesakit itu ialah osteoporosis osteoporosis. Okey, yang kedua murid-murid perlu menyatakan ciri-ciri berkaitan dengan osteoporosis itu iaitu ketumpatan atau jisim tulang telah menjadi kurang ataupun tulang itu dalam keadaan poros. Okey. Kemudian kita lihat jawapan yang lain. Okey, tulang itu menjadi lemah atau dan juga mudah mudah patah. Okey. Dan kadar kehilangan kalsium daripada tulang lebih tinggi berbanding kadar penyerapan. Jadi tulang tersebut Hanif dia telah kekurangan kalsium. Iaitu kalsium adalah ber, uh, yang pentinglah untuk pembinaan tulang yang sihat. Jadi rapuh je tulang tersebut ah, ya. Betul, akibat tulang tu rapuh ini. Betul. Okey, osteoporosis ni biasa dialami oleh mereka yang ah, berumur sedikit. Ah, orang yang telah tua ya, eh, orang yang tua berumur ataupun dia telah mengalami boleh dialami oleh perempuan yang telah pun mengalami menopause. Ha, okay, eh? Ataupun putus hit. Okey, kita lihat contoh soalan AC. Boleh, eh, Hanif? Kita Boleh, lihat cikgu contoh silakan. soalan AC ya. dulu. Satu mungkin. Okay, dia so, lebih, banyak markah, cikgu, saya pasti. Ya, betul. Kalau soalan AC ni lah, eh, murid-murid kita kita ingatkan. Baca soalan betul-betul. Tengok dia punya apa, stimulus ataupun bahan rangsangan dan jawab dengan teratur dan sistematik. Ya, Okey, kita mungkin kita lihat satu dulu. Okey, Raja menunjukkan turus bertebrah manusia terangkan penyesuaian vertebra P dan Q untuk berfungsi dengan cekap. Dan markah yang diperuntukkan adalah enam markah. Okey, kita lihat murid mana yang boleh bantu Cikgu Farid hari ini untuk jawab soalan ini. Saya, Cikgu. Okey, ah, wafi. wafi. Persilakan, Wafi. Okey, mula-mula kita kena tengok dulu berapa banyak markah yang dia peruntukkan. Bagus. Jadi, enam markah. Hmm, hmm. Kita boleh bahagikan kepada dua perenggan. Tiga, hmm. uh, tiga markah bagi tu, vertebra P dan juga vertebra Q. Kita tiga, tiga markah. Okey, bagus. Jadi, Kemudian? Lepas itu, kita kena kenal pasti apa itu vertebra P dan apa itu vertebra Q. Vertebra P ialah vertebra thorax Manakala, vertebra Q ialah vertebra lumbar. Okey. Akhir sekali, barulah hmm. kita uh, memberi ciri penyesuaiannya. Okey. Vertebral thorax ini mempunyai coron spina yang panjang. Okey, coron spina. Dan coron spina ini merupakan tempat pelekatan otot dan ligamen. Okey, bagus. Bagi vertebra lumbar pula, dia merupakan vertebra yang terkuat dan terbesar. Kenapa? Kerana ia mempunyai sentrum yang besar. Okey, bagus. Sentrum yang besar dapatlah kita menyokong berat bahagian bawah belakang badan. Okey, terima kasih Wafi atas penjelasan yang begitu jelas dekat sini. Okey, bangga saya dengar. Ah, Cukup dengan penjelasan dia dah Wafi tadi dulu tersebut. dah. Topik ni eh sebelum masuk kelas saya ni. Ah, yeah. Okey. Jadi murid-murid sekalian, kita lihat contoh jawapan. Pertama, jangan lupalah kenal pasti jenis dan juga struktur tulang vertebra tersebut. Okey, kemudian kita bahagikan kepada ha, namakan dulu vertebra tersebut. Apakah dari aspek cuaran spina dia dan kemudian apakah dari aspek cuaran melintang. Okey, kita lihat contoh jawapan Hanif. Ha, lagi satu sentrum tertinggal pula dekat sini. Okey, kita lihat contoh jawapan. Okay, yang pertama kita cerita pasal P dulu. Jangan campur aduk, okey. P adalah vertebra thorax. Okey, kemudian mempunyai cuaran spina yang panjang. Okay, cuaran spina atau cuaran melintang merupakan tempat bagi pelekatan otot dan juga ligamen. Cuaran melintang kecuali vertebra nombor 11 dan 12 sebab dia terapung. Eh, mempunyai muka sendi untuk bersendi dengan tulang rusuk. Okay, ini contoh jawapan untuk vertebra P. Okay, kita lihat pula vertebra Q. Jadi perenggan pertama cerita pasal vertebra P saja. Perenggan kedua selang satu baris kamu cerita pasal vertebra Kiu pula. Okey. So vertebra Q ini adalah vertebra lumbar. Okey. Vertebra terbesar dan terkuat seperti yang telah diutarakan oleh saudara Wafi tadi. Cuaran spina yang pendek. Okey. Mempunyai sentrum yang besar. Okey. Untuk menyokong berat bahagian bawah belakang badan. Okey, jadi dan memberi sokongan pada bahagian atas badan. Betul tu cikgu. Okay. Saya pasti semua murid-murid di rumah juga boleh menjawab soalan ini dengan cemerlang dan sepenuh-penuhnya dapat enam markah di sana. Sebentar nanti cikgu Farid akan berkongsi lagi contoh-contoh soalan esei betul cikgu? Ah ha, betul. Baik, sama-sama kita nak cemerlang dalam mata pelajaran biologi ini dan terus bersama kami kita akan berehat sebentar. Terus bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM. Hari ini sama-sama kita sedang belajar mata pelajaran biologi mengenai sistem pergerakan manusia dan haiwan. Dan di tangan saya ini sebenarnya banyak tulang-tulang uh, vertebra yang boleh diperhatikan dan di sebelah kanan saya ini adalah tulang cervix yang pertama ya C1 ataupun nama lainnya atlas. Uh, kalau hmm. nak tahu kenapa nama atlas tu kan kerana tulang inilah yang memegang tengkorak kepala kita ni hmm. dan atlas itu diumpamakan seperti orang yang memegang bumi. itulah C1. Baiklah hari ini saya bersama-sama dengan Cikgu Muhammad Farid iaitu Cikgu guru mata pelajaran biologi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Aikero Melaka dan sebelum okay. kita berehat tadi Cikgu kita sudah bincangkan soalan struktur, soalan objektif dan sekarang kita sudah masuk soalan esei. Soalan esei betul. Tentunya membawa lebih banyak markah. Mm -mm, Baik, betul. bagaimana kita nak jawab soalan esei ni? Ada lagi soalan Cikgu? Okey, kita lihatlah mungkin beberapa contoh lagi yang sesuai. Okey, kita teruskan eh. Ya, Okey, terangkan mengapa manusia memerlukan rangka dalam untuk ke kelengkapan aktiviti. Okey, siapa boleh bantu saya? Kenapa kita perlukan rangka dalam? Okey. Okay. Siapa Cik boleh baik. bantu? Kira saya, jawab soalan ini. Okey, Ed. Kenapa? Okey, baiklah. Kita, okey. Um, rangka dalam ni dia memberikan sokongan mekanikal kepada kita. Okay. Untuk apa? Untuk kita uh, berjalan dan juga berlari. Okey. Dan daripada itu, ia juga memberikan bentuk kepada organisma sebab itulah kita ada bentuk manusia dan juga haiwan. Okey. Akhir, akhir sekali, ia juga melindungi organ dalaman kita seperti hati dan peparu. Okey, bagus. Eh, terima kasih. Okey, markah dekat sini empat, murid-murid semua. Jadi, terus kepada mengapa manusia memerlukan rangka dalam. Terus kepada jawapan yang sepatutnya iaitu yang pertama untuk sokongan mekanikal kepada badan kita, yang kedua melindungi organ dalaman. Berilah satu contoh. Contohnya macam otak, jantung dan sebagainya. Okey, tapak yang kuat bagi pelekatan otot. Jadi kalau tak ada tulang, macam mana otot kita nak melekat kan dekat tulang-tulang ha, tersebut. Okey, kemudian kita ada memberi bentuk kepada organisma. Ada bentuk manusia, bentuk gajah dan sebagainya. Okey, di samping itu kita ada membantu pergerakan organisma, tapak penghasilan sel darah. Ha, sel darah eh dekat sini dekat tulang. Okey, dan penyimpanan bagi kalsium dan juga fosfat. Okey, bagus eh. Terima kasih Ed Imran. Okey, kita pergi pada mungkin soalan yang terakhir untuk hari ini iaitu Terangkan mengapa atlet mesti melakukan senaman memanaskan badan sebelum memulakan acara dan orang tua mengalami kesakitan pada sendi. Hmm. Ha, siapa yang boleh bantu saya untuk soalan nombor satu? Okey, Nashrul. Okey, okay, untuk soalan satu. Seperti kita semua tahu, ramai atlet akan melakukan senaman memanaskan badan terlebih dahulu sebelum mereka memulakan acara sukan mereka. Kenapa um, so, tu Abang Anif. Ya yes, saya. Abang ni, kalau sebelum nak bersukan, abang ni akan panaskan badan dulu tak? Saya rasa panaskan badan tu sangat <laughs> penting, Nashrol. Ha, soalan yang bagus ha, betul. tu. betul. Betul sebab apabila kita selepas memanaskan badan kita, okey. Badan kita suhu badan kita akan meningkat. Hmm. Selain daripada itu, dia akan melancarkan sistem peredaran darah dalam badan kita. Okey, bagus Nashrul. Okey, terima kasih Nashrul. Okey, untuk orang tua pula, siapa yang boleh bantu saya? Orang tua? Ha, kenapa orang tua ha. mempunyai sakit sendi? Okey, Hakim. Dipersilakan Hakim. Uh, Okey, pertama sekali, uh, Abang abang pada sel selalu tak pergi pusat melimelah. Tapi nampak orang-orang tua ini susah nak berjalan. Betul. Kadang-kadang mereka menggunakan troli ha. sebagai sokongan. Betul. Uh, Trolli. Okey, antara okay. uh, sebabnya ialah cakrarawan yang telah menipis ...disebabkan penggunaan yang terlalu lama sejak daripada kecil. Hmm. Kemudian ia akan menyebabkan ujung tulang bergeser antara satu sama lain... ...dan akan menyebabkan sendi menjadi sakit dan bengkak. Okey, bagus Okey, Jadi dekat sini murid-murid, kalau kita tengok peruntukan markah kita... Eh, ...markah kita 10. Jadi kita bolehlah ceritakan, kita bahagikan dua. 5 markah untuk atlet dan 5 markah untuk orang tua yang mengalami sakit sendi. Eh, jangan cerita satu benda je nanti markah kamu akan kurang eh, sebab kamu tidak menjawab soalan yang kedua. Okey, kita lihat contoh dulu Hanif. Okey, kita lihat eh. Kalau atlet tadi seperti yang dibincangkan oleh Nashrul, dia akan meningkatkan suhu badan eh, dan juga otot kita. Kemudian membolehkan penggunaan tenaga dengan lebih efisien ataupun lebih baik. Okey, jawapan yang ketiga, meningkatkan peredaran darah denyutan jantung dan bekalan oksigen maka oksigen kita cukup untuk kita melakukan senaman ataupun aktiviti cergas. Okey. Okey, ada jawapan lain iaitu pengoksidaan glukosa yang lebih lengkap. Kenapa? Adanya oksigen maka ketika menjalankan aktiviti tersebut eh ketika bersukan kita lagi masih lagi menjalankan respirasi aerob dengan kehadiran oksigen. Okey. Ada lagi ke jawapan? Okey kita lihat dekat sini atlet tadi mengelakkan kecederaan otot. Ha, kalau kita nak bersenam apa tu yang zumba dan sebagainya eh, nak aerobik <laughs> kita perlu mengelakkan kecederaan. Betul lah Anif. Okey kemudian tu, otot akan nanti. boleh mengecut dan meregang dengan lebih efisien dan mengelakkan kekejangan otot. Ha, biasa tengah senaman tu tidur otot kejang. Ha, okay. Jadi ini dapat dielakkan dengan melakukan apa? memanaskan badan memanaskan dahulu. Badan. Ha, seperti Nashru tanya saya tadi kan, uh, ha. saya lakukan pemanasan badan tak sebelum saya bersenam. Tiba-tiba Hakim tanya saya soalan juga, saya takut juga cikgu. <laughs> nak tanya abah ni ada sakit sendi tak <laughs> dengan umur-umur kita sekarang ni ha, <laughs> ingat dia orang tua dah Betul, kan. Okey, ha, baik soalan ni lain. Okay, untuk jawapan yang terakhir iaitu untuk orang tua pula yang mengalami sakit sendi tadi, nama dia adalah arthritis ataupun osteo arthritis pastikan ejaan murid-murid semua betul. Okey, kemudian kita lihat kekurangan bendali sinovia menyebabkan kesakitan pada sendi tadi Di Kerana apa? Kerana geseran antara hujung tulang tadi meningkat. Okey. Dan rawan tadi menjadi nipis sebab penggunaan terlalu lama daripada kecil sehinggalah menjadi uh, dewasa ataupun tua. Okey, tidak boleh menjadi cushion kepada sendi dan menyerap hentakan. Okey, meligamen menjadi pendek hilang kekenyalan sebab faktor penuaan tadi. Okey, dan sendi lutut menjadi bengkak dan juga sakit. Okey. Dan terakhir, hanya mungkin dia akan menyukarkan dan menghadkan pergerakan aktiviti harian kita. Jadi kalau orang tua dekat rumah tu dia nak melakukan aktiviti harian tu, dia akan ada masalah lah. Jadi kita yang muda-muda ni mungkin boleh bantu orang, orang tua untuk memudahkan kerja harian mereka hari ini. Betul, saya setuju. kerana okay. inilah masanya kita untuk berbakti balik kepada ibu bapa kita, Betul. bagi mereka berehat sedikit ya. Cucu hmm. dengan pembelajaran kita hari ini, boleh cikgu kongsikan rumusan mengenai oh, apa yang sama, sama kita belajar. Okey, murid-murid semua, setelah kita belajar tentang sokongan dan pergerakan dalam manusia dan haiwan, apa yang boleh saya bantu, apa yang boleh saya ingatkan murid-murid semua adalah pertama, tolong kenal pasti struktur yang terdapat pada otot rangka manusia dan juga Taiwan, Okey. Yang kedua, yang kedua kita boleh tahu mekanisme bagaimana lengan berfungsi, bagaimana lengan diluruskan, dibengkokkan, kemudian berkaitan dengan kaki dan juga berkaitan dengan apa? isu-isu berkaitan dengan sistem rangka. Dan jangan lupa Hanif, ada soalan yang boleh mencadangkan pada murid-murid, minta cadangan murid-murid. bagaimana nak menjaga sistem rangka yang sihat? Jadi dekat situ kita boleh bagikan kepada empat aspek tadi. Ha? mungkin dari aspek senaman, gizi seimbang kan? Okay, pemakaian dan sebagainya. Jadi jangan lupalah eh murid-murid semua kuasai bab ini dengan baik kuasai istilah dan penggunaan istilah tu dengan baik jangan salah eja eh jangan tersilap dia punya istilah dan sebagainya saya pasti anda semua boleh menjawab soalan berkaitan dengan topik ini dengan baik dan cemerlang oh, saya rasa itulah rumusan terbaik cikgu okay. dengan kata-kata semangat okay. yang cikgu bagi itu kan okay. cikgu saya juga ingin bertanya tadi berbincang mengenai gizi, gizi yang seimbang mm -mm. untuk penjagaan tulang kita kan ada juga rakan-rakan saya di dalam talian tadi menjawab kalsium itu sangat penting juga vitamin C ya cikgu saya pasti hmm. untuk uh, pemulihan betul. otot atau ligamen uh, ataupun tendon yang telah cedera, cedera ya cedera uh, saya pernah juga membaca cikgu bahawa vitamin B juga sangat penting sebab itu memerlukan membantu kita membantu untuk mendapatkan penyerapan. tenaga ha, betul ya cikgu ha, sambil tenaga dia membantu penyerapan kalsium yang maksimum ke dalam tulang betul. jadi gizi seimbang tu janganlah makan uh, daging saja kan eh makan protein saja kita kena pelbagaikan eh ya, jadi contohnya macam penggunaan kalsium dalam susu. Ha, dia akan membantu menguatkan tulang kita dan mengelakkan daripada ha, terkena penyakit contohnya macam osteoporosis tadi. Betul, saya setuju okay. cikgu. Yang saya suka mengenai mata pelajaran biologi ni ke kan bukan saja kita belajar di sini tapi kita uh, aplikasi dalam kehidupan seharian kita seperti memanaskan badan mm -hmm. ya ataupun uh, mengamalkan gizi yang seimbang itu insya-Allah untuk kebaikan badan kita untuk mengguna untuk lama cikgu. Oh. Nah, insya Allah kita lama. Juga. Ha, insya Allah lama kita <laughs> nak guna. Lama, ya. Dengan itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu kita hari ini. Iaitu cikgu Muhammad Farid bin Muhammad Nordin. Guru mata pelajaran biologi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Air Keruh Melaka. Cikgu terima kasih banyak-banyak okay, atas kasih, segala ilmu. Okay. Atas kata-kata semangat tu cikgu. Insya Allah ha. membantu murid-murid kita. Insya Allah cikgu. Insya Allah. Dan juga kita ingin mengucapkan terima kasih kepada keenam-enam murid dalam talian kita. Juga dari sekolah yang sama dengan cikgu iaitu Sekolah dengan Kebangsaan Aikroh Melaka. Mereka adalah Ahmad Wafi, Ed Imran, Nashrul Mukmin, Hazrin Fakri, Muhammad Hakim dan juga Nabil Mirza. Ya. Saya rasa anda semua memang cemerlang. Dan saya pasti kawan-kawan saya di rumah, kawan-kawan kita di rumah juga tadi dapat menjawab soalan-soalan yang cikgu Farid telah bagi tadi cikgu insya. alhamdulillah cikgu mereka semua cemerlang dan mereka akan menjadi insya. bukan saja murid tetapi manusia yang cemerlang insyaallah insya ya dengan itu nama saya Hanif Sean dan nanti kita akan jumpa lagi pastikan anda sentiasa setia bersama kami di didik TV KPM kerana banyak lagi ilmu yang ingin dikongsikan nanti kita jumpa lagi ya terima kasih dan assalamualaikum